السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bersempena dengan sambutan ulang tahun kemerdekaan, bagi pihak Parti Islam Semula Siapas, suka saya mengulangi bahawa pemimpin-pemimpin ulung PAS adalah golongan yang pertama melibatkan diri dalam perjuangan kemerdekaan. Mereka menjadi mangsa kezaliman di zaman penjajah. Ketika itu banyak kalangan di dalam negara kita yang bersekongkol dengan penjajah menjadi pegawai mereka. Namun kita tidak menyerah kalah. Kita adalah yang pertama memperjuangkan kemerdekaan, merupakan mata rantai perjuangan sejak kedatangan Islam yang membawa kemerdekaan yang sebenar. Kemerdekaan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah pembebasan manusia daripada mengabdikan diri kepada makhluk, kepada hanya mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah makna kemerdekaan yang sebenar. Oleh kerana itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangan yang pertama menentang jahiliyah Arab, bukan jahiliyah bangsa lain, sehingga berhijrah ke Madinah mendirikan negara Islam, sebuah negara yang berlandaskan kepada pengabdian diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yang membawa keadilan mutlak kepada seluruh manusia, bukan sahaja kepada penganut Islam, bahkan juga kepada penganut-penganut agama lain yang bernaung di bawah pemerintahan Islam. Selepas itu Nabi kita Muhammad SAW datang ke Mekah untuk membebaskan Mekah daripada kuasa jahiliyah. Pembebasan Mekah bukan dijajah oleh penjajah asing Rom dan Parsi. Dijajah oleh jahiliyah Arab dari kalangan keluarga Nabi SAW. Sehingga Mekah dibebaskan. Itulah kemerdekaan yang sebenar. Dan ubur kemerdekaan inilah yang dibawa oleh Rubi bin Amir kepada Rustum, penglima tentera Parsi, dengan kenyataan Rubi yang terkenal, Allahum ta'athana dinukhrija man sya' min ibadatina ibad ila ibadatillah, wa min jawdil adyan ila adilil islam, wa min ziqid dunya ila si'adil dunya wal akhirah. Kami mengajak siapa yang mahu kepada satu gagasan dasar dan konsep daripada mengabdikan diri kepada sesama manusia, kepada mengabdikan diri kepada Allah daripada kezaliman ajaran berbagai-bagai agama, teori dan pendekatan ciptaan manusia, kepada mengabdikan diri kepada Allah SWT, daripada dunia yang sempit kepada wawasan dunia sehingga hari akhirat. Itulah kemerdekaan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kemerdekaan inilah yang didukung oleh perjuangan Islam, termasuk Parti Islam Semula Siapas. Kita menentang penjajah asing bukan kerana asingnya, tetapi kerana mereka membawa satu pahaman yang mengabdikan diri kepada makhluk, bukan mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita halau mereka bukan kerana mereka asing, tetapi kerana mereka membawa ajaran sesat yang menyeleweng daripada petunjuk Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun negara kita dinamakan telah mencapai kemerdekaan, tetapi warisan penjajah masih lagi wujud bertapak dan berakaumbi di dalam masyarakat kita. Oleh kerana itu, kita menganggap perjuangan kemerdekaan belum selesai, dan PAS terus berjuang
untuk membawa kemerdekaan yang sebenar, iaitulah dengan membebaskan manusia daripada mengabdikan diri kepada sesama manusia, sama ada berbentuk ideologi, teori dan sebagainya, ataupun kepimpinan yang berlagak mengadakan peraturan sendiri dalam perkara yang tidak diizinkan oleh Allah. Itu mengajak mereka membebaskan diri dari itu semua kepada Islam yang membawa kemerdekaan yang sebenar. Itulah dia dasar dan konsep kemerdekaan yang kita bawa. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benarkah UMNO dikatakan bukan tujuan kemerdekaan sebenar tadi? Kita perlu benar terhadap sejarah. Jangan menyelewengkan sejarah. Sejarah membuktikan bahawa penjajah mengambil pemimpin-pemimpin yang dipacar oleh mereka selepas merdeka di kalangan pegawai-pegawai yang berkhidmat kepada penjajah. Bukan mereka yang menentang penjajah yang sebenar untuk membebaskan rakyat yang sebenar daripada belenggu penjajah asing di masa itu. Ya. Jadi ada pihak yang mengatakan bahawa UMNO yang berjaya membawa mereka, sedangkan pada ketika itu ada parti-parti lain daripada parti UMNO. Pada ketika itu di manakah kedudukan ulama dan orang-orang ini? Sebenarnya perjuangan menentang penjajah sejak kedatangan Portugis tahun 1511. Perjuangan itu menunggu berlangsung sehingga kedatangan Belanda, kedatangan Siam, kedatangan Inggeris. Umat Islam tidak pernah menyerah kalah. Sehinggalah perjuangan politik moden menubuhkan Parti Syarikat Islam tahun 1924 di Basrah untuk menentang Syarikat Hindia British dan Belanda yang membawa agenda penjajah di masa itu, diharamkan oleh penjajah. Dalam tahun 40-an ditubuhkan Parti Kebangsaan Melayu Melaya, diikuti oleh Hizbul Muslimin. Dan itulah pendukung kemerdekaan yang sebenar. Adapun UMNO pada asalnya adalah United, gabungan daripada kumpulan-kumpulan Melayu yang menentang penjajah, bergabung dalam satu United yang digagaskan di masa itu. Tetapi malangnya UMNO telah berjaya digunakan oleh penjajah. Ketika penjajah mengisytiharkan darurat hasil daripada penetapan komunis, semua parti-parti yang menentang penjajah diharamkan kecuali UMNO. Semua parti-parti dan aktivis tak dibenarkan bergerak kecuali pemimpin UMNO. Dibenarkan oleh penjajah untuk bergerak di seluruh negara bagi menerima satu kemerdekaan yang dihadiah melalui dulang emas. Maka merdekalah negara kita dan kita menerima kemerdekaan itu. Penjajah pulang, tetapi kita menganggap saki-baki penjajahan masih wujud. Dan kerana PAS meneruskan perjuangan sehingga hari ini, dan kepada kita tidak ada kemerdekaan yang sebenar selagi warisan penjajah, teori, ideologi, ajaran mereka masih wujud di dalam negara kita.